terima kasih kerana pihak Bayerius masih lagi setia menunggu kami lah. Baik, pada pagi ini, di mana yang telah kami nyatakan pagi tadi, memang ada pertuduhan. Di mana pertuduhan telah dibawa ke Mahkamah Seksyen 4 Petaling Jaya, Jenayah Petaling Jaya, di hadapan Yang Arif Puan ataupun Dr. Syah Liza binti Wanok. Di mana kedua-dua anak puan kami, Zaid bin Puan serta Ismanila, telah pun dihadapkan dengan masing-masing dengan satu pertuduhan, iaitu pertuduhan di bawah Seksyen 31-1 Akta Kanak-Kanak 2001, iaitu dengan 31-1A, di mana gist of the charge adalah pengabaian menyebabkan kecederaan fizikal terhadap Zain Bryan, iaitu gist of the charge. Dan pertuduhan telah dibacakan terhadap kedua-dua tertuduh dan kedua-dua mereka tidak mengaku salah. Baik, dan pihak Timbalan Pendakwa Raya yang telah hadir adalah Pengarah Pendakwaan Negeri Selangor, Puan Tuku Hayati, telah pun menawarkan atau mencadangkan jaminan terhadap kedua-dua tertuduh sebanyak RM15,000 setiap seorang serta beberapa syarat tambahan yang mana mereka telah cadangkan agar penduduk-penduduk untuk melaporkan diri, menyerahkan pasport antara itulah. Right. Dan juga tidak mengganggu mana-mana saksi pendakwaan. Itu antara syarat-syarat yang telah dicadangkan oleh pihak pendakwaan. Dan manakala pihak kami telah berhujah panjang berkenaan dengan isu jaminan ini, di mana pihak kami telah pun mencadangkan agar RM5,000 ataupun jaminan yang paling kurang dikenakan terhadap anak-anak buah kami, bersama dengan alasan-alasan yang telah kami ujarkan tadilah. Kami tidak akan cerita tentang apa-apa alasan tersebut. Dan akhirnya mahkamah telah bersetuju untuk memberikan jaminan terhadap kedua-dua tertuduh sebanyak RM10,000 seorang. Seorang ataupun setiap seorang warga penjamin warga negara Malaysia, serta beberapa syarat yang telah pun disenadangkan oleh pihak penawar tadi di persetujulah pihak kami. Baik, dan juga pihak kami juga telah memohon satu gag order atau dalam bahasa Melayu ini dipanggil perintah halangan, satu perintah yang dikeluarkan oleh Mahkamah Seksyen supaya tidak ada apa-apa komen, tidak ada apa-apa posting ataupun apa-apalah kenyataan yang dibuat oleh masyarakat luar berkaitan dengan kes ini yang boleh bersifat subjudis, yang boleh mengganggu perjalanan perbicaraan kelab. Dan pihak pihak mahkamah setelah mendengar ujian kami dan juga ujian pihak dalam Pertuan Raya bersetuju untuk memberikan gag order ataupun halangan, perintah halangan, tetapi kepada pihak-pihak yang terlibat dalam perbicaraan ini, iaitu pihak kami, pihak keluarga dan juga pihak sudah di dalam Pertuan Raya lah, pihak pendakwaan. Namun, apa yang kami pasti ialah kira-kira juga ada apa-apa yang subsidis, kami juga bolehlah bawa ini ke tengah lah, ya, isu ini. Baik, itu sahaja dari apa yang berlaku tadi di mahkamah. Baik, sebutan telah ditetapkan pada 20, sebutan urusan kes telah pun ditetapkan pada 26 Julai 2024 bagi tujuan pihak pendakwaan menyerahkan dokumen-dokumen berkaitan dengan pendakwaan ini 26 Julai 2024 dan kami akan hadirlah bersama dengan anak-anak buah. Itu sahaja buat masa ini, sekiranya ada soalan. Letters ataupun update begini yang saya boleh diri daripada pihak PDRM, mereka masih lagi di IPDPJ untuk diambil keterangan dan mereka yang ke akan dibawa ke mahkamah PJ ini mungkin dalam petang mungkin nanti pukul 3 atau pukul 4 sebelum mahkamah tutup untuk mereka dilepaskan atas jaminan polis di sini, bukan di APDPJ, di sini. Saya tidak akan berada di sini sebab saya percaya bahawa ini hanyalah proses administratif dan pihak PDRM akan membuat pelepasan di sini dan pihak kami tidak akan ada. Tidak ada permohonan reman dilanjutkan oleh pihak PDRM terhadap kedua-dua Atuk dan Nenek. Bahawa persetubuhan yang
berdasarkan bukti-bukti yang ada. Apa berdasarkan kita ada keterangan pihak pendakwah dalam keputusan hanya untuk mereka di bawah sesi 3 bulan. Bagi tambahan kepada Tuan Mahmud, jelasan Tuan Mahmud tadi, kita siasatan memang awalnya dibuka di bawah Seksyen 3 bersungguh. Siasatan di bawah Seksyen 3 bersungguh kerana mereka sesat. Baik, pada hari ini kedua-dua mereka telah pun habis diman dan telah dibuka di bawah Seksyen 3.1 pembelajaran Pakta Kanak-Kanak. Namun, siasatan terhadap Seksyen 3.2 ini tidak akan berhenti. Pihak PDNF akan meneruskan siasatan untuk mencari siapa pelaku yang sebenarnya. Ini harapan daripada keluarga, harapan daripada masyarakat. Ini yang kita nak tahu. Seksyen 3.2 masih berjalan dan sehingga dapat siapa pelakunya, ia tidak akan berhenti. Baik, dan soalan tadi di mana adakah kedua-dua mereka boleh dituduh, itu kita tidak nak tahu. Bergantung kepada siasatan lagi. Baik. Kami tak boleh jawab itu sebab kami hanya dapat charge sheet saja. Kami tak dapat apa evidence yang hard ataupun yang solid daripada pihak jawat melainkan selepas pada 26 Julai nanti. Okay. Dalam pertubuhan dia tak cakap pun pasal penyelahan. Dia kata pengabaian. Pengabaian ni very huge definition. So saya takkan go on specific ataupun menjelaskan tentang itu. Dalam pertubuhan hanya cerita pasal pengabaian, tidak ada isu pasal penyelahan. Okay. Apa-apa saja boleh lakukan selepas pada kita dapat tentunya. Sepertinya. Kita pun dalam proses. Kami tidak tahu. Kami hanya dapat
Okey. Terima kasih semua. Selamat Hari Raya Haji. Yeah.